Sultan Sharafuddin berkenan menyampaikan anugerah mutiara alumni. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani, saya Farhatul Asyati Osman. Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Haj berkenan berangkat ke Majlis Makan Malam Sirih Pulang ke Gagang at Homecoming kali ke-12 Anjuran Universiti Putra Malaysia UPM semalam. Baginda berkenan menyampaikan beberapa anugerah kepada alumni yang telah memberikan sumbangan bermakna kepada UPM dan masyarakat. Antara anugerah utama adalah anugerah mutiara alumni dianugerahkan kepada bekas Timbalan Ketua Polis Negara Tan Sri Dr. Mazlan Lazim. Sultan Selangor juga menyerahkan sumbangan penaja berjumlah RM485,000 untuk biasiswa dan derma siswa. Majlis makan malam yang dihadiri oleh 500 alumni ini merupakan acara tradisi yang diraikan setiap 2 tahun sejak 2001. Seorang wanita di Johor cekal menyara 8 anaknya dan ibu yang menderita 3 jenis barah tahap 4. Lebih menyayat hati, ibu tunggal itu juga mengasuh seorang anak istimewa berusia 8 tahun yang menghidapi autisma. Menurut Nur Fazlin Zainal Abidin, beliau terpaksa berhenti berniaga bagi memberi tumpuan kepada ibu dan anak-anaknya. Semua saya kena uruskan. Jadi yang menjadi berat saya ni, keperluan saya tak cukup. Jadi apa, api saya nak kena potong, betul, kenderaan saya rosak. Dengan apa, saya tak dapat nak bawa anak pergi terapi. Jadi saya tak dapat nak uruskan anak sekolah. Jadi saya tak dapat nak uruskan apa, mak saya yang sakit ni kan. Jadi itu jadi perkara yang besarlah untuk saya. Semua benda cara saya uruskan. Nur Fazlin turut menerima bantuan RM1,500 daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM dan Jabatan Agama Islam Negeri Johor JAINJ. Termasuk sebuah syarikat pasaraya turut tampil menghulurkan sumbangan untuk meringankan beban yang dihadapinya. Dalam pada itu, kehidupan wanita itu turut mendapat perhatian wakil rakyat setempat. Ahli Parlimen Pulai Suhaizan Kayat berkata, pihak JKM Johor telah dihubungi untuk menyalurkan bantuan selanjutnya. Saya cuba juga berunding dengan Majlis Agama Islam untuk dapatkan juga bantuan kerana dia dah ada buat permohonan dah 2 bulan tak dapat lagi. So itu hadapi kesukaran. Setakat ini dia punya pendapatan 1 bulan 1,500. Itu anak dia 500 yang autism tu, yang anak lain tu 1,000, jadi 1,500 dia dapat. Maknya langsung tak dapat lagi lah. So kita cuba bantu untuk dapat sedikit bantu maknya sakit. Selangor mencatat kutipan hasil RM2.218 bilion setakat ini melebihi sasaran yang ditetapkan awal tahun ini iaitu RM2.2 bilion. Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari memaklumkan prestasi cemerlang itu hasil daripada perkembangan positif ekonomi dan kemasukan pelaburan yang agresif. Setakat Jun lalu, Selangor berjaya meraih pelaburan sebanyak RM35 bilion. Kerajaan negeri optimis mampu mencapai sasaran kemasukan nilai pelaburan sebanyak RM50 bilion menjelang akhir tahun ini. Di segi angka, kita menduduki tangga kedua selepas Kuala Lumpur dan di tangga ketiga Kedah dan diikuti oleh negeri-negeri yang lain. So saya percaya ini adalah pencapaian dan yang baik. Dan apa yang saya nak nyatakan ialah konsistensi. Ramai orang sebut kadang-kadang kita tak jadi juara. Tapi yang penting konsistensi kita itu tiap-tiap tahun dalam top 3. Beliau menghadiri sambutan Deepavali peringkat negeri Selangor di Kelang yang dihadiri lebih 5,000 pengunjung pelbagai kaum. Pada majlis ini, Datuk Seri Amiruddin turut menyerahkan bantuan yuran pengajian ke institusi pengajian tinggi dan bantuan penyelenggaraan sekolah Tamil. Selain itu, bantuan peralatan usahawan India Selangor kepada 15 orang usahawan dengan peruntukan melebihi RM100,000 turut diserahkan. Persatuan Penganut, Seri...
peruntukan RM19.5 bilion untuk Kementerian Dalam Negeri KDN dalam belanjawan 2025 dianggap wajar dan perlu. Menurut pensyarah kanan UiTM Dr. Mazlan Cik So, keseimbangan itu harus merangkumi aspek pembangunan yang dapat ditingkatkan. Pertamanya ialah memperbaiki dulu aset-aset ataupun orang kata balai-balai polis yang daif contohnya, dan ini sedikit sebanyak akan bantu meningkatkan moral di kalangan anggota, dan ini sangat penting kerana mereka adalah merupakan barisan hadapan bagi keselamatan negara. Banyak lagi aspek-aspek yang perlu kita lihat, terutamanya ialah isu-isu pos-pos di sempadan dengan penubuhan MCBA contohnya, iaitu satu agensi baru. Ini juga perlu diberikan apa ni kata pengupayaan untuk meningkatkan aspek kapasiti keselamatan negara. Beliau ditemui di Wisma Berita Angkasa Puri selepas menjadi tetamu Selamat Pagi Malaysia hari ini. Tambahnya, peningkatan peruntukan KDN pada belanjawan 2025 itu mencerminkan peranannya dalam memperkukuh perpaduan dan keselamatan negara. Radio Televisyen Malaysia RTM berjaya mengungguli 26 kategori pencalonan menerusi kemuncak Anugerah Seri Angkasa ASA 2024 malam tadi. Ia merangkumi 11 kategori TV, 14 kategori radio dan 1 kategori media. RTM menerusi drama Bahalul terbitan swasta Azrai Fahmi yang disiarkan menerusi TV OK membolot 3 hadiah utama termasuk drama TV terbaik. Turut diterima berupa insentif dana kandungan kreatif DKK bernilai sehingga RM200,000. Dalam pada itu, RTM menerima anugerah penyampai berita TV terbaik menerusi penyampai Hazel Desmond dan penyampai radio lelaki terbaik DJ Kid Kelantan FM. Kemenangan yang tak disangka, ini bukan kemenangan saya seorang saja tetapi kemenangan kepada semua pasukan dan juga kru di bilik berita RTM sejak 15 tahun yang lalu. Terima kasih kepada semua yang memberi peluang kepada saya, yang mendidik, membuka pintu, memberi tunjuk ajar kepada daripada semualah senior-senior. Saya hanya sekadar datang sebenarnya hanya untuk memenuhi jemputan. Okey. Bila saya lihat nama saya bersama dengan barisan-barisan yang boleh dikatakan nama besar mereka, iaitu Anil, Khairi Jamaluddin, Fitri Yahya dan Azlan Omar, saya rasa saya memang target semua mereka, yang antara mereka yang menang. Saya tak ada pun. Tapi ini dia boleh dikatakan rezeki lah. Sementara itu, pelakon veteran Datuk Fauziah Nawi merangkul kategori pelakon drama radio terbaik menerusi drama Lima Beradik Terengganu FM. Untuk juri, saya ingin mengucapkan terima kasih kerana memilih saya dan syukur Alhamdulillah. Dan saya sangat berbesar hati kerana saya memenangi anugerah ini dan saya tetap menganggap universiti pertama saya adalah RTM, teman setia anda. Turut disampaikan adalah anugerah khas, iaitu anugerah khas juri dan tokoh anugerah Seri Angkasa 2024 bertemakan Kilauan Prestij Citra Kegemilangan. ASA kali ini menyaksikan peningkatan sehingga 17% penyertaan. Berlangsung di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC, ia diserikan dengan persembahan bertenaga penyanyi tanah air Ziana Zain, Ernie Zakri, Zamani dan Aina Abdul. Melaka menerima kehadiran kira-kira 11.25 juta pengunjung setakat September lalu, peningkatan positif sebanyak 86.56% berbanding tempoh sama tahun lalu. Ketua Menteri Datuk Seri Abdul Rauf Yusof memaklumkan, beliau yakin jumlah peningkatan berkenaan adalah impak daripada penganjuran acara ikonik yang menjadi serampang dua mata dalam mempromosi sektor pelancongan di Melaka. Ia juga seiring dengan usaha kerajaan negeri untuk merancangkan sambutan Tahun Melawat Melaka 2024. Saya yakin Melaka telah berjaya menerima peraihan 11.25 juta.
Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis perasmian Festival Kebudayaan dan Kesenian Antarabangsa ICAF at Sungai Melaka di Dataran Pengkalan Rama Pantai. ICAF 2024 yang berlangsung selama 3 hari menggabungkan 3 festival utama iaitu Festival Sungai Melaka, Festival Seni Selat Melaka dan International Folklore Arts Festival. Kolej Komuniti Padang Terap dan Kolej Komuniti Bandara Darul Aman dengan kerjasama Lembaga Zakat Negeri Kedah mengadakan inisiatif CSR memasang sistem pendawaian elektrik di rumah asnaf. Inisiatif ini bertujuan membantu golongan asnaf mendapatkan kemudahan yang lebih selamat dan efisien. Pengarah Kolej Komuniti Padang Terap Insinyur Muhammad Yashamuddin Yaakob berkata program bertujuan meningkatkan kemahiran teknikal pelajar sambil menyumbang kepada masyarakat. Menurutnya program CSR ini diharap dapat diteruskan secara berkala memberi manfaat kepada lebih ramai asnaf dan melahirkan tenaga kerja berkemahiran tinggi dalam bidang elektrik. Ramai 16 orang pelajar bagi Kolej Komuniti Padang Terap dan Kolej Komuniti Bandar Darul Aman dan juga turut melibatkan pensyarah bagi sijil teknologi elektrik. So para pelajar dapat mengaplikasikan apa yang dipelajari di dalam kelas untuk mengadakan pendawaian di rumah-rumah asnaf, 2 rumah asnaf yang terpilih di daerah Padang Terap. Sementara itu, salah seorang penerima bantuan tersebut, Halimatun Saadiah dari Kampung Kubang Juluk Naka, menyambut baik program tersebut. Mengucapkan terima kasih kepada Kolej Komuniti Padang Terap dan juga Kolej Komuniti GTR kerana membagi bantuan elektrik wiring dan juga kepada pejabat zakat. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kerana banyak membantu kami sekeluarga. Sebelum memulakan perjalanan, pastikan dokumen perjalanan anda lengkap. Kekalkan jarak sekurang-kurangnya 10 meter dari kenderaan depan. Jika anda ingin memotong kenderaan besar, berwaspada dengan titik buta. Ringgit dijangka menyaksikan urus niaga mendatar pada minggu depan dalam julat 4.34 hingga 4.35 berbanding dolar Amerika. Ia disumbang oleh keadaan pasaran yang menunggu pemilihan presiden negara itu pada 5 November ini. Ketua Ahli Ekonomi Bank Muamalat Malaysia Berhad Dr. Muhammad Afzal Nizam Abdul Rashid berpendapat pasaran juga akan kekal dengan sentimen berhati-hati. Ini berikutan menjelang pengumuman data ekonomi Amerika Syarikat. Pasaran juga menganggap ekonomi Amerika Syarikat masih mantap dan Rizab Persekutuan akan bertindak melonggarkan dasar moneterinya secara berperingkat. Tabung Keuangan Antarabangsa pada minggu ini telah bertindak melakukan semakan semula dan menyemak turun keluaran dalam negara kasar Amerika Syarikat sebanyak 0.1% kepada 3.2% bagi 2025. Penyebab utama semakan semula ini adalah susulan keadaan ekonomi Eropah yang lemah. Selain faktor geopolitik yang menjejaskan rantaian bekalan, pertumbuhan China yang perlahan serta dasar perdagangan yang bersifat melindungi. Kontrak niaga hadapan minyak sawit mentah MSM di Bursa Malaysia Derivatives dijangka diniagakan dalam kecenderungan meningkat minggu depan. Peniaga minyak sawit berkata prospek itu didorong oleh kadar pengeluaran yang lebih perlahan. Pengambilan untung juga dijangka akan berlaku dalam pasaran MSM minggu depan. Ia akan menjadi minggu dagangan yang singkat susulan cuti umum Deepavali. Laporan prospek harga minyak sawit juga menunjukkan pemacu utama kekuatan harga minyak sawit pada Oktober ialah kebimbangan terhadap bekalan ekspor. Selain kekuatan harga minyak boleh dimakan, perkembangan kadar pertukaran dan peningkatan risiko bahan api. Harga purata minyak sawit dijangka sebanyak RM3,851 tan pada 2024 berbanding harga purata sehingga dan termasuk Oktober 2023 sebanyak RM3,966 satu tan. Kecoh dengan penganjuran sebuah festival kebudayaan di Perak yang dicemari insiden kibar bendera China. Ada pengguna media sosial tuduh kerajaan membisu mengenai perkara itu. Tak kurang, mereka yang memainkan isu perkauman.
seorang wakil rakyat pembangkang turut tak ketinggalan. Dengan tegas, pemimpin terbabit kaitkan program dengan seorang menteri. Semakan pasukan biar betul mendapati, semua tuduhan terbabit tak benar. Malah, ada daripadanya didapati berbaur hasutan. Dakwaan kononnya Menteri Kabinet rasmikan program itu misalnya adalah tak berasas. Ini kerana beliau berada di Kuala Lumpur ketika program berlangsung. Begitu juga dengan tuduhan mengatakan kerajaan tak ambil serius insiden tersebut. Realitinya, kertas siasatan telah dibuka dan beberapa individu berkaitan telah dipanggil polis. Saya juga telah membaca sendiri beberapa komen-komen bersifat 3R yang berlega sama ada dalam komen-komen kepada posting di TikTok ataupun di Facebook, dan saya bagi peringatan supaya kita elak daripada mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang berbau hasutan ataupun bersifat 3R, terutama isu perkauman. Pihak MCMC sedang meneliti bekerjasama dengan pihak PDRM untuk mengenal pasti mereka yang cuba menghasut dalam isu ini. Usah timbulkan kegusaran dengan sebar cerita tak berasas, apatah lagi mainkan isu 3R. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Iran mengutuk sekeras-kerasnya serangan rejim Zionis ke atas beberapa lokasi ketenteraan negara berkenaan. Tehran sekaligus menegaskan bahawa mereka berhak dan wajib untuk mempertahankan diri sambil terus memikul tanggungjawab ke atas keamanan serta keselamatan serantau. Dalam satu kenyataan, Kementerian Luar Iran menyifatkan serangan berkenaan sebagai pelanggaran terang-terangan terhadap undang-undang antarabangsa serta piagam PBB. Ia khususnya berkaitan prinsip yang melarang ancaman atau penggunaan kekerasan terhadap integriti wilayah dan kedaulatan negara. Kenyataan berkenaan disiarkan Kementerian Luar Iran melalui platform X. Sementara itu, Kementerian Luar Iran turut menekankan keperluan segera untuk menggerakkan komuniti global bagi menghentikan pembunuhan beramai-ramai, peperangan dan pencerobohan rejim Zionis ke atas Gaza dan Lebanon. Tehran turut menekankan pendudukan, tindakan haram dan jenayah rejim berkenaan sebagai punca utama ketegangan dan ketidakstabilan di rantau Asia Barat. Dalam pada itu, Indonesia kecam serangan tentera Israel ke atas Iran. Serangan itu jelas melanggar undang-undang antarabangsa dan menunjukkan sikap tidak hormat Zionis Israel terhadap norma kemanusiaan. Kementerian Luar Indonesia menyatakan semua pihak perlu mengelakkan daripada sebarang tindakan yang boleh meningkatkan ketegangan serta membawa kepada ketidakstabilan yang lebih besar di rantau itu. Indonesia menegaskan bahawa pendudukan haram Israel di wilayah Palestin adalah punca utama konflik di Asia Barat. Indonesia menyokong penubuhan sebuah negara Palestin yang merdeka sebagai sebahagian daripada penyelesaian dua negara. Indonesia menggesa Majlis Keselamatan PBB melaksanakan tanggungjawabnya di bawah piagam PBB dengan menghentikan semua persekitaan secepat mungkin. Israel melakukan genosida terhadap rakyat Palestin di Gaza dan serangan ke atas pasukan interim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu di Lebanon, UNIFIL. Sekurang-kurangnya 82 orang dilaporkan terbunuh selepas ribut tropika Trami membadai barat laut Filipina minggu ini. Lebih separuh daripada jumlah korban dicatatkan di wilayah Calabarzon dengan 48 kematian diikuti Baikal 28 kematian. Berdasarkan data yang dikeluarkan oleh Pejabat Pertahanan Awam, sekurang-kurangnya dua kematian dilaporkan di wilayah Cordillera, satu di Ilocos, satu di Luzon Tengah dan satu di Semenanjung Zamboanga. Bilangan individu yang hilang meningkat kepada 34 individu dengan kebanyakannya dipercayai terperangkap akibat tanah runtuh. Ribuan penduduk juga terkandas di atas bumbung menunggu diselamatkan daripada banjir susulan hujan lebat. Keadaan banjir yang menenggelamkan lebuh raya utama selain kejadian tanah runtuh menyukarkan bantuan sampai kepada penduduk yang terjejas.
19 orang maut dan 6 lagi cedera apabila sebuah bas terbabit kemalangan di lebuh raya di Zacatecas, Mexico semalam. Kemalangan berlaku pada awal pagi apabila bas terbabit melanggar belakang sebuah trela yang membawa jagung. Bas berkenaan dilaporkan menuju ke Ciudad Juarez, sebuah bandar di sempadan Amerika Syarikat dan Mexico. Pejabat Peguam Negara memaklumkan pihaknya sedang menjalankan siasatan rapi terhadap insiden berkenaan. Operasi menyelamat dijalankan bagi mengambil mayat yang terjatuh ke dalam jurang. Pilihan raya Presiden Amerika Syarikat Michelle Obama menggerakkan kempen di Kalamazoo, Michigan semalam menyeru semua pengundi untuk memilih Kamala Harris. Beliau turut memberi amaran jika mengundi Donald Trump bermakna mereka menentang kesihatan wanita. Dalam perhimpunan itu, Obama menekankan perbezaan antara Trump dan Harris dari segi perwatakan dan kelayakan. Beliau juga membincangkan tentang kesihatan wanita, mengkritik Trump kerana gagal memahami isu tersebut. Michelle berjanji untuk membatalkan Akta Penjagaan Mampu Milik yang akan memberi kesan negatif kepada kesihatan wanita. Sementara itu, Trump berada di Michigan untuk merayu undi menjelang hari pilihan raya pada 5 November depan. Sukan, saingan Liga Super 2024-2025. Pasukan Kuching City FC memanfaatkan perlawanan di laman sendiri untuk meraih tiga mata dengan menewaskan KL City FC 3-1 di Stadium Negeri Kuching malam tadi. Tuan rumah berjaya menjaringkan gol seawal minit pertama permainan. Gol Kuching City diperoleh melalui jaringan sendiri pemain KL City, Giancarlo Gallifuco. Skuad kendalian Aidil Sharin Sahak menambah gol pada waktu kecederaan separuh masa pertama menerusi jaringan Petrus Shitembi. Bersambung babak kedua, perlawanan semakin rancak dan pelawat merapatkan kedudukan melalui penalti yang disempurnakan Paulo Jussu pada minit ke-62. Penalti diperoleh selepas James Okwusa dilayangkan kad merah kerana didapati mengasari pemain lawan dalam kotak penalti hasil semakan video bantuan pengadil VAR. Berselang 6 minit kemudian, Kuching City pula diberikan penalti dan disempurnakan Kipre Cece untuk kedudukan 3-1. Kegembiraan Cece tidak lama apabila dilayangkan kad merah selepas semakan VAR mendapati dia mengasari penjaga gawang KL City. Biarpun tempang tanpa dua pemain, Kuching City berjaya bertahan hingga tamat perlawanan. Satu lagi perlawanan berlangsung semalam membabitkan Perak FC dan Terengganu FC di Stadium Majlis Perbandaran Manjung. Kedua-dua pasukan berkongsi satu mata selepas seri dua sama. Perak mendahului seawal minit ke-9 menerusi sepakan penalti selepas Clayton Del Silveira dijatuhkan pemain lawan. Luka Milunovic mudah menyempurnakan sepakan itu. Tersentak dengan jaringan tersebut, Terengganu menggandakan asakan. Minit ke-44, pelawat berjaya mengikat kedudukan menerusi jaringan Nelson Wilfredo. Babak kedua, tuan rumah sekali lagi dihadiahkan sepakan penalti dan disudahkan kapten pasukan Luciano Guecochea pada minit ke-57. Di saat tuan rumah ingin meraihkan kejayaan meraih tiga mata penuh, mereka dihukum dengan jaringan penyamaan oleh Nik Muhammad Sharif Hasafi pada masa kecederaan. Jaringan diperoleh apabila Terengganu diberikan sepakan penalti selepas Shivan Pile menjatuhkan Muhammad Safian. Sementara itu, jurulatih Perak FC Yusri Cheklah akui kecewa gagal raih tiga mata namun tetap menghargai kesungguhan anak buahnya. Kalau dilihat daripada on paper, memang kita tidak setara dengan pasukan lawan. Tetapi para pemain menunjukkan komitmen yang tinggi dan juga selepas ketiadaan Azfar akibat kecederaan di separuh masa pertama, di separuh masa kedua kita agak tempang sedikit walaupun kita bermula dengan baik dalam kedua-dua perlawanan. Cumanya mungkin faktor sekali lagi fokus menjadikan sesuatu yang perkara yang harus saya perkemaskan nanti. Pengendali Terengganu FC Badrul Afzan Razali pula memuji anak buahnya kerana berjaya bangkit untuk sekurang-kurangnya membawa pulang satu mata. Tahniah pada pemain-pemain walaupun kita ketinggalan dua kali. Tapi pemain-pemain tidak putus semangat. So bagi saya, satu mata berhargalah untuk pemain bagi pasukan saya.
Beralih ke Kejohanan Hoki Antarabangsa Piala Sultan Johor SOJC 2024. Great Britain menjulang trofi kejohanan yang memasuki edisi ke-12 ini selepas menundukkan Australia 3-2 di Stadium Hoki Johor malam tadi. Kemenangan skuad kendalian John Blaby itu ialah kali yang keempat selepas menjulang Piala edisi 2015, 2018 dan 2019. Pada aksi itu, Australia terlebih dahulu meledak dua jaringan hasil gol padang Dakin Stenger seawal minit ke-10 dan Dylan Downie 3 minit kemudian menerusi pukulan sudut penalti. Great Britain bangkit merapatkan kedudukan selepas Caden Dreacy menyudahkan pukulan sudut penalti seminit kemudian. Jaringan penyamaan Great Britain hadir pada suku ketiga melalui jaringan Alex Chihota pada minit ke-40. Gol kemenangan Great Britain hadir pada suku keempat melalui jaringan pukulan sudut penalti yang disempurnakan Rory Penrose di minit ke-51. Tunku Putra Johor Tunku Abu Bakar Sultan Ibrahim berkenan menyampaikan piala kemenangan SOJC 2024 kepada pasukan Great Britain. Chihota dipilih sebagai pemain terbaik kejohanan manakala pemain New Zealand Jonty Elmas muncul penjaring terbanyak dengan 11 gol keseluruhan. Terdahulu India menamatkan cabaran di tempat ketiga setelah menewaskan New Zealand 5-4 menerusi penentuan penalti selepas terikat dua sama. Skuad remaja negara pula mengakhiri saingan di tempat terakhir selepas ditewaskan Jepun 5-2 juga menerusi penentuan penalti setelah terikat dua sama. Sebanyak 6 negara berentap dalam kejuaraan kali ini dan Malaysia hanya menjuarai SOJC pada 2011 yang merupakan edisi pertama kejohanan. Dalam pada itu, susulan persembahan hambar skuad hoki remaja kebangsaan yang tewas semua perlawanan di SOJC 2024, Ketua Jurulatih Kebangsaan Eyewitness Warren mahu anak buahnya segera bangkit dan mempersiapkan mental dan fizikal. Obviously, this tournament is a world-class tournament. You really think of all world-class teams playing this tournament, so they expose a lot of things. So now we take all this information and we have to repair to make it better. So dekat sini, we have to definitely look at things. Of course, kita datang for this tournament pun, we are looking at push, top and flick, which is the asas lah for PC. So that has to be right. So if there is any errors dekat situ, we have to go back and see what has to be done. Selepas ini, Young Tigers akan menghadapi saingan Piala Remaja Asia di Muscat, Oman yang mempunyai slot ke Piala Dunia Remaja. Baik, berita tengah hari berakhir di sini. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Saya Farhatullah Syati Osman. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.